Selamat hari yang baru. Tuhan memberkati kita dalam merenung firman Tuhan. Saya tidak tahu kamu guna apa masa, mungkin pagi, petang, atau malam. Jadi maka saya kata, semoga Tuhan memberkati kamu dalam satu hari yang baru. Kita akan meneruskan untuk merenung firman Tuhan. Khasnya sekarang kita masih dalam bukit di atas gunung. Kobar bukit di atas gunung oleh Yesus Kristus. Matius bab 5 ayat 13 sampai ke 16. Dan kita akan meneruskan usaha untuk lebih mengenal tentang bagaimana Yesus menyatakan bahawa pengikut Kristus adalah garam dunia dan juga cahaya dunia. Dan tema yang kita akan sama-sama merenungi adalah mengutip dari bahagian kedua dalam gandungan Khobar 24 John Wesley. Kali yang keempat, John Wesley dia menerangkan apa yang Yesus kata Khobar di atas gunung. Saudara-saudari, tema yang kita akan sama-sama renungi adalah mustahil untuk menyembunyikan kehidupan Kristian. Mustahil untuk menyembunyikan kehidupan Kristian. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu dengan meminta supaya Roh Kudus bekerja di antara kami, supaya kami faham akan firman-Mu, supaya firman-Mu mengkuduskan jiwa kami, dan kami meminta supaya Yesus Kudus ampun dosa kami, dan kami mau berdamai dengan Tuhan, dan berdamai dengan orang lain, dan berdamai dengan diri sendiri, dan satu hari kami akan berdamai dengan semua ciptaan Tuhan. Puji syukur atas karunia Tuhan. Dan kami meminta supaya Roh Kudus bekerja di antara kami, supaya kami lebih memahami akan firman-Mu dan menjadi seorang pengikut Yesus Kudus yang murni. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, kita suci dalam Matius bab 5 ayat 13 sampai ke 16. Kamu adalah garam bumi, tetapi jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia akan diasingkan? Dia tidak berguna lagi selain dibuang dan diicak-icak oleh manusia. Kamu adalah terang dunia, sebuah kota yang terletak di atas bukit, tidak dapat disembunyikan. Orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah gadang, tetapi diletakkannya di atas kaki pelita, supaya menerangi semua orang yang di dalam rumah itu. Hendaklah terangmu bercahaya di hadapan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik. Saudara-saudara, itu adalah mustahil untuk sembunyikan iman kita dalam Yesus Kristus. Di sini kami ingin bercadangkan bahawa untuk menyembunyikan iman itu mustahil, serta bertentangan dengan rega bentuk penciptaan. Tetapi walaupun kita tidak boleh memisahkan diri sepenuhnya dari manusia, walaupun diberikan bahawa kita perlu mengisikan mereka dengan agama yang Tuhan telah kejarkan di hati kita, namun bolehkah ini dilakukan secara tidak langsung? Bolehkah kita menyampaikan ini kepada orang lain secara rahsia dan hampir tidak dapat dilihat, sehingga hampir tidak ada orang yang dapat memperhatikan bagaimana atau bila ia dilakukan? Seperti garam menyampaikan rasanya sendiri kepada apa yang dibubuhi dengannya, tanpa bunyi dan tanpa terdengar kepada sebarang pemerhatian orang. Dan jika ya, walaupun kita tidak keluar dari dunia, namun kita boleh bersembunyi di dalamnya. Kita boleh setakat ini menimba agama kita sendiri dan tidak menyinggung perasaan orang-orang yang tidak dapat kita bantu. Jawapan Tuhan. Mengenai hujah yang masuk akal ini dari daging dan darah, Tuhan kita juga sedar dan dia telah memberi jawapan yang lengkap kepada itu dalam kata-kata yang kini dipertimbangkan dalam menjelaskan yang mana saya akan betul berusaha untuk menunjukkan. Seperti yang saya cadangkan untuk dilakukan pada tempat kedua. Bahawa selagikah agama benar tetapi ada di hati kita adalah mustahil untuk mensembunyikan serta bertentangan dengan rega bentuk penciptaannya yang agung. Pertama, mustahil bagi sesiapa yang memiliki untuk mensembunyikan agama Yesus Kudus. Tuhan kita menjadikannya jelas di luar segala patahan. Melalui perbandingan dua kali ganda, kamu adalah cahaya dunia. Sebuah kota yang terletak di atas bukit tidak dapat disembunyikan. Kamu orang Kristen adalah cahaya dunia berkenaan dengan sikap dan tindakan kamu.
Kesucian kamu menjadikan kamu seterang matahari di tengah-tengah langit. Sebagaimana kamu tidak dapat keluar dari dunia, begitu juga kamu tidak dapat tinggal di dalamnya. Tanpa kelihatan pada seluruh umat manusia, kamu tidak boleh melalikan diri daripada manusia. Dan selagi kamu berada di antara mereka, mustahil untuk sembunyikan kerendah hati dan kelembutan kamu. Dan sifat-sifat lain yang kamu usahakan untuk menjadi sempurna, seperti papar kamu di sogar yang sempurna. Kasih tidak dapat disembunyikan seperti cahaya. Dan paling kurang apabila ia bersinar dalam tindakan, apabila kamu melibatkan diri dalam kerja kasih, dalam kebajikan setiap jenis, sama seperti manusia tidak dapat sembunyikan sebuah kota. Begitu juga mereka tidak dapat sembunyikan orang Kristian. Ya, sama seperti mereka tidak dapat sembunyikan sebuah kota yang terletak di atas bukit. Begitu juga mereka tidak dapat sembunyikan seorang pencipta Tuhan dan manusia yang suci dan rajin. Saudara-saudari, adalah apakah reaksi dunia terhadap cahaya? Memang benar orang-orang yang lebih mencintai kegerapan daripada cahaya. Kerana perbuatan mereka jahat akan mengambil segala usaha yang mungkin untuk membuktikan bahawa cahaya yang ada pada kamu ada kegerapan. Mereka akan mengatakan kejahatan, segala macam kejahatan secara palsu tentang kebaikan yang ada pada kamu. Mereka akan mentudur kamu dengan apa yang paling jauh dari pemikiran kamu, yang melupakan kebalikan dari semua yang kamu adalah dan semua yang kamu lakukan. Kesabaran membuat lebih jelas. Ketekunan kamu dalam berbuat baik. Penderitaan kamu yang rendah hati untuk nama Tuhan. Sukacita kamu yang tenang dan rendah hati di tengah-tengah penganiayaan. Usaha kamu yang tidak kenal lelah untuk mengatasi kejahatan dengan kebaikan akan membuatmu semakin jelas dan mentonjol daripada sebelumnya. Saudara-saudari, iman Yesus Kudus yang tidak dapat disembunyikan adalah mustahil untuk bersembunyikan iman kita, kecuali kita membuatnya. Sia-sia untuk berfikir sembunyi cahaya, kecuali dengan padamkannya. Pasti iman rahsia yang tidak dapat diperhatikan. Tidak boleh menjadi iman Yesus Kudus. Apa-apa agama yang boleh disembunyikan bukan Kristianiti. Jika seorang Kristian boleh disembunyikan dan tidak boleh dibandingkan dengan sebuah kota yang terletak di atas bukit. Dengan cahaya dunia, matahari yang bersinar dari sogar dan dilihat oleh seluruh dunia di bawah. Oleh itu, jangan sekali-kali biarkan masuk ke dalam hati orang yang telah dipembaharui oleh Tuhan dalam roh fikirannya untuk bersembunyikan cahaya itu, untuk mensimpan agamanya untuk diri sendiri. Terutamanya mempentingkan bahawa tidak hanya mustahil untuk sembunyikan Kristianiti yang sebenar, tetapi juga bertentangan dengan reka bentuk penghalang agung daripadanya. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, tujuan Tuhan untuk cahaya lilin yang tidak langkan. Ini jelas kelihatan dari perkataan berikut. Tidak ada orang yang menyalakan berita lalu meletakkannya di bawah kadang. Seolah-olah dia berkata sebagaimana orang tidak menyalakan berita, hanya untuk menutupi dan mensembunyikannya. Maka demikian juga Tuhan tidak menerangkan jiwa manapun dengan pengetahuan dan kasih-Nya yang mulia untuk ditutupi atau disembunyikan, baik oleh kebijaksanaan yang palsu atau malu atau kerendah hati yang sukarela, untuk disembunyikan baik di padang gurun atau di dunia, baik dengan menghindari atau mengelakkan manusia atau bergaul dengan mereka. Tetapi mereka meletakkannya di atas kaki diam, sehingga menerangi semua orang di rumah itu. Demikian juga ini adalah rancangan Tuhan bahawa setiap orang Kristian harus berada dalam pandangan yang terbuka. Maka dia dapat memberikan cahaya kepada semua orang yang di sekitarnya, agar dia dapat dengan jelas mengungkapkan iman Yesus Kristus. Demikianlah Tuhan dalam segala zaman telah berbicara kepada dunia. Bukan hanya dengan perintah, tetapi juga dengan contoh. Dia tidak membiarkan dirinya tanpa saksi. Di setiap bangsa di mana suara Injil telah terdengar, tanpa beberapa orang yang bersaksi tentang kebenarannya dengan kehidupan mereka, juga dengan kata-kata mereka. Mereka telah menjadi seperti pelita yang bersinar di tempat yang gelap. Dan dari waktu ke waktu, mereka telah menjadi sarana untuk menerangkan beberapa orang, untuk memelihara sisa benih kecil yang dihitung kepada Tuhan
untuk suatu angkatan. Mereka telah mentongtong beberapa domba miskin keluar dari kegelapan dunia dan mentongtong kaki mereka ke jalan damai. Seseorang mungkin membayangkan bahawa di mana-mana kedua-dua kitab suci dan akal fikiran perkara-perkara yang begitu jelas dan nyata, tidak akan ada banyak yang boleh dikemukakan di pihak yang lain. Sekurang-kurangnya tidak dengan separan pentampilan kebenaran. Keperluan kebijaksanaan Tuhan setelah semua yang kitab suci dan fikiran telah dikatakan begitu meyakinkan alasan-alasan untuk agama yang sunyi. Untuk seorang Kristian keluar dari dunia atau sekurang-kurangnya mengimuikan dirinya di dalamnya, kita memerlukan semua kebijaksanaan Tuhan untuk melihat melalui jerat itu dan semua kuasa Tuhan untuk melepaskan daripadanya. Kita tahu tipu daya syaitan, tetapi mereka membayangkan demikian tidak mengetahui kedalaman syaitan. Kita perlu kebijaksanaan Tuhan dan cabaran sebagai seorang Kristian yang aktif begitu banyak dan kuat patah paham yang telah dikemukakan terhadap menjadi seorang Kristian yang sosial, terbuka dan aktif. Saudara-saudari, marilah kita bersedia untuk menjadi seorang pengikut Kristus yang ada kebijaksanaan Tuhan untuk mengetahui apakah cabaran dan tipu daya daripada syaitan, dan kita berhidup untuk kemuliaan Tuhan dan bersosial demi memuliakan Tuhan. Gunakan jiwa kamu sebagai terang, sebagai garam untuk dunia yang sudah tersesat. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, puji syukur atas karunia Tuhan dan firman-Mu yang begitu indah. Bantulah kami menjadi saksi Yesus yang berkesan dalam kehidupan yang gelap ini. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan sekeluarga dan kita jumpa